jawaban bukannya tahu. Mas tadi kan aku lagi belajar. Main kerja-kerja lepas tuh kok Isa tuan. Isa dan Isa. Isa tuh tiba-tiba nak naju. Kau tahu buat apa pun kau dah lari je tadi. Lepas tu kau buat itu kan. Kan? Lepas tu kau nak basikal kan. Pusing-pusing seturum. Nanti siapa kau nak buat? Kau nak orang pasti jadi kau. Kau nak ambil jadi kakak je tiba-tiba nak naju Isa. Kau tahu buat apa pun. Kenapa semua orang nak naju dengan kau? Entah. Pilih lah. Kau tak tahu main dengan orang kot. Tahu lah tadi kan naik basikal dia pusing satu round je. Payah ambil jadi kakak je. Lepas tu Isa nak naju pula. Isak tu apa pula? Isak tu kan api neraka. Api neraka, api neraka apa pula ni? Sebab nama boy, kau tu pun sama. Kan ni mengus menele-nele. Mami tak takkan pelik lah. Isak dia naik pakai sama baju. Sama sekarang? Ha. Hari ni pakai baju sama? Ha, tak nak biru cair, biru cair. Corak? Ini corak lain. Ini corak lain. Tapi kat pulik. Kan ni nak kan yang terakhir sebab belakang dia kan nampak.